Masyarakat Islam tidak perlu bimbang dengan status halal ayam beku import yang dibawa masuk dari China dan Thailand ke negara ini. Ini kerana agensi berkaitan sentiasa menjalankan pemantauan dan tidak akan berkompromi sekiranya terdapat keraguan mengenai perkara terbabit. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri Idris Ahmad, setakat ini tiada sebarang laporan diterima mengenai keraguan status halal ayam import tersebut. Setakat ini tidak ada laporan pun lagi lah. Jadi kalau benda tu biarlah, kalau dia nak cakap tu, kalau ada asas, tak apa, ada asas sebagainya, boleh kita tindak. Kita tak boleh kita nak dengar begitu saja kan. Sebab tu pada kita ialah benda ini benda yang perlu kita lihat. Kalau benda tu betul-betul benda tu tak halal, maka pihak kita boleh batalkan. Bukan payah apa. Semalam, Kementerian Pertanian dan Industri Makanan memaklumkan 7,000 tan metrik ayam dilulus untuk diimport masuk ke negara ini sepanjang Disember. Usaha dilakukan bagi mengimbangi kenaikan harga barang mentah itu di pasaran.